272 pasukan kesihatan dan perubatan sedia diatur gerak ke seluruh Pahang sepanjang musim tengkujuh kali ini dan 70 daripadanya ditugaskan di kesemua pusat pemindahan sementara PPS bagi memastikan tahap kesihatan penduduk terjejas banjir terus terjamin. Jadi untuk perkongsiannya, terus saja bersama Rosie Hanis Abdul Rahman di Kuantan. Silakan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan. Jabatan Kesihatan Negeri Pahang JKNP pastinya menjadi agensi yang memainkan nadi penting bagi menjamin aspek kesihatan para penduduk terjejas banjir. Jadi hari ini saya bersama dengan pengarahnya, Datuk Dr. Nur Azimi Yunus. Jadi mungkin Datuk boleh kongsikan sedikit mengenai kesiapsiagaan pihak JKNP. Terima kasih Rozi daripada RTM kerana bersama dengan Jabatan Kesihatan Negeri Pahang untuk berkongsi sedikit berkenaan dengan kesiapsiagaan Jabatan Kesihatan Negeri dalam kita menerangi musim banjir yang sedang berlaku sekarang. Okey, semasa banjir juga sangat pentinglah sebab untuk makluman, Jabatan Kesihatan Negeri Pahang telah menyediakan sebanyak 272 pasukan iaitu 149 pasukan perubatan dan 123 pasukan kesihatan bagi menghadapi banjir pada tahun ini. Dan pasukan perubatan ini lebih berperanan untuk kita membuat pemeriksaan kepada masa-masa banjir yang ditempatkan di PPS yang ada, yang mana telah dibuka, manakala pasukan kesihatan pula lebih kepada memantau kebersihan di PPS berkenaan untuk kita memastikan supaya segalanya berada dalam keadaan yang baik. Jadi sejak November 2022 kita tahu di Pahang telah pun dibuka sebanyak 50 buah PPS dengan melibatkan seramai 2,965 masa banjir. So untuk semasa banjir ini, kesiapsiagaan kami adalah kami telah pun menggerakkan sebanyak 70 buah pasukan perubatan ke seluruh PPS yang telah dibuka sebelum ini bagi membuat pemeriksaan kesihatan kepada seluruh masa banjir. Dan untuk makluman juga, biasanya dari segi pasukan perubatan ini kami bahagikan kepada dua, bergantung kepada kapasiti sesuatu PCS itu. So kalau PPS itu mempunyai kapasiti yang lebih 500 orang masa, biasanya kita akan tempatkan satu pasukan yang statik yang terdiri daripada doktor, nurses dan juga pembantu perubatan. Tetapi kalau PPS itu PPS yang mempunyai kapasiti yang kurang daripada 500 orang, selalunya pasukan perubatan itu kita akan mobilize atau pergerakkan daripada KK yang berdekatan. Dan sehingga kini kita telah berjaya membuat pemeriksaan seramai 1,014 orang mangsa lah. Jadi selain membantu penduduk di PPS, mungkin ada perkhidmatan lain yang turut disediakan oleh pihak JKNP? Okey, selain daripada pasukan perubatan yang saya dah sebutkan tadi, ada lagi satu pasukan yang saya sebutkan pasukan kesihatan. Jadi pasukan ini sangat penting sebenarnya sebab semasa banjir, semasa PPS dibuka, mereka ini bertanggungjawab untuk membuat pemeriksaan seluruh PPS tersebut. Sama ada kita melihat dari segi ada atau tidak kerosakan dan sebagainya, selalunya kita akan buat secara bersama dengan pejabat daerah dan juga lain-lain agensi. Dan pada waktu yang sama, kita juga akan buat pemeriksaan sama ada atau tidak kedapatan tikus ke, lalat ke, ataupun ada tempat-tempat yang bertakung yang boleh menjadi punca kepada pembiakan nyamuk Aedes. Kita juga sebenarnya menyediakan sebanyak 95 pasukan yang akan memberikan sokongan psikososial dan kaunseling kepada masa banjir. Yang 95 pasukan ini kita telah kena pasti di seluruh negeri Pahang. Jadi antara tugas mereka adalah untuk mereka memberikan kaunseling dan juga psikososial kepada masa banjir, termasuk juga kepada kepada frontliners, kepada petugas-petugas, bukan sahaja kepada petugas kesihatan tapi juga petugas APM dan sebagainya yang mungkin boleh juga sebenarnya mereka terkesan dengan musibah banjir ini. Dan setakat ini, setakat yang PPS kita buka ini, pasukan psikososial tadi telah pun memberikan sokongan psikososial kepada 356 masa banjir dan juga 29 frontliners lah setakat ini. Dan perkara ini memang kita sentiasa laksanakan semasa banjir ini. Baik, terima kasih di atas perkongsian itu tadi. Saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan langsung dari Kuantan Pahang. Kita kembali dulu ke angkasa, persilakan.
Baik, terima kasih Rosie. Dan seterusnya.